Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada para pendengar yang masih setia bersama kami. Di Radio Suci Kefahaman Islam Malaysia Radio Ikim. Alhamdulillah untuk waktu ini masih bersama di Senasi Ikim bersama saya Mona Jasman dan juga Syafiq Salah. Ya, syukur alhamdulillah. Selamat petang kepada anda. Kita nak teruskan lagi perkongsian kita, kuliah kita, bicara kita di petang Jumaat yang penuh dengan keberkatan ini salam sayyidul ayyam penghulu segala hari untuk kita untuk kita nak bawakan rancangan usrah nurani yeah. yang mana setiap kali menerusi rancangan ini akan terus kita bincang-bincangkan lagi apa perkara baik yang boleh kita dengar, kita belajar, kita hayati dan jadikan panduan dalam kehidupan kita. Ya yeah, betul itu dan untuk usrah di luar sana yang mm -hmm. besar lagi alhamdulillah kita membawa secara langsung pada waktu ini di FB live ikim fm di youtube ikim media untuk anda kalau ada perkongsian yang sesuai dengan tajuk insyaallah petang ini mm -hmm. boleh hantarkan melalui WhatsApp konti 011 29004004. Ya barulah jadi usrah kan Mona? Ya betul. Hmm, kan sebab usrah kita ni berkeluarga kan. Mm -hmm. Kita berbincang, kita berkongsi, kita betulkan antara satu sama lain yang salah kita betul-betulkan, yang hebat tu kita cantikkan lagi. Mm -hmm. Apatah lagi apabila melibatkan perkara-perkara yang nak mencantikkan akhlak kita adab kita dan juga peribadi kita moga-moga itu akan terus kekal dalam kehidupan kita ini. Ya betul itulah Ihsan mm. dalam hidup kita Insya Allah mm -hmm. Semoga sentiasa ada yang mencantikkan lagi khususnya di dunia dan akhirat. Amen. Dan untuk waktu ini kita duduk bersembang ni. Usrah kecil kita ni kat sini. Tak ada nakib mana boleh. Itulah tak sah <laughs> tu <dia> je. <saja>. Yeah. <laughs> MasyaAllah kan? sebab usrah nurani mm. ada nakibnya yeah. yang akan terus memacu perjalanan, usrah kita. Silakan yeah, Alhamdulillah ya. dan untuk waktu ini Masya Allah ada bersama kita walaupun tak perlu nak berkenalkan mm -mm. tapi uh, seperti biasa Asyar Menaran Alam Masya Allah, Allah Alhamdulillah Allah. masih lagi bersama di konti pada waktu ini Al-Fadhil Ustaz Zul Ramli Muhammad Razali. Assalamualaikum, Assalamualaikum Ustaz. Ustaz. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh ya. Uh, DJ Syafiq bila dia nak suruh uh, apa tu Panggil saya di memang ah. suruh dia mona <laughs> ya Zai. saya suka sebab dia ada husnul zannya yeah. ada doa Masa. walaupun saya yang fakir ni <laughs> memang rasalah bahawa <laughs> uh, sahabat yang baik apa lagi yang boleh diberi melainkan husnul zan itu doa buat Allah. sahabat kan Allah. terima kasih terima kasih Itulah alhamdulillah kan, bila suruh hmm. bila suruh mona sebutkan tu, rasa puaslah rasa orang <laughs> dia sebut syafiq saleh dia sebut syafiq saleh <laughs> kalau Allah. pertama ada kairi Khairi. Wah, kan? <laughs> Itu dah Ya Allah kan tak boleh sebut-sebut <laughs> ni macam ni kan ustaz ramai yeah. pun dah bermula sebenarnya untuk okay, mm. siap siapkan apa yang nak boleh dicatat pada petang ni mm -hmm. terutama kejap lagi ada ke kamus bahasa Arab usrah ni insyaallah kita <laughs> cuba bawakan kejap lagi kan yeah. dan uh, kita dah pun Perkenalkan nakib kita ustaz mm. sebenarnya rakan usrah pun dah bersedia kat konten mm -hmm. uh, sahabat-sahabat penonton rakan-rakan kita pun dah mula masuk like comment share di situ mm -hmm. dan nak tahu siapa rakan usrah kita adakah masih kita nak bersilat pada minggu ni ustaz ya <laughs> yeah. nak kita bersilat uh -uh. Oh, sebab kita dia bawa isu kalau dah selesai kan? hari ni kita terbang. Ah, oh, <laughs> kita mesti kena advance kan. <laughs> Okey, betul, betul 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 sebab semangat kita ni untuk kita dalam usrah adalah untuk mm. nak dapat lagi kebaikan itu yeah, ustaz. Justus kita macam nak ya. sedikit mukalimah ustaz sebagai persediaan hati jiwa mm. kita dan selepas tu kita ada sesi taaruf bersama mm. dengan usrah. Yeah, Silakan ustaz. Baik, alhamdulillah kedua DJ yang saya hormati dan saya kasihi rakan-rakan kasih, usrah ya, yang memandu, yang mendengar kita di mana pun, mm. ya, yang melihat dia FB Dia dah tahu dah Siapa tetamu kan oh, eh. <laughs> Siapa rakan usrah bersama yeah. uh, Namun sedikit mukadimah Mungkin orang kata Sebelum membetulkan duduk yeah. Mencari-cari buku nota yeah. Untuk sama-sama Menekuni apa yang kita bakal bincangkan Seperti biasa Kita mulakanlah dengan kalam Allah yang mulia Suratul Fatiha Bismillahirrahmanirrahim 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 إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم من الضالين آمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد sekali lagi kepada kedua DJ yang saya, saya hormati, saya. yang saya kasihi, tak jemu-jemu ya mengemudi petang-petang kita ni. Allah. Apatah ya. lagi petang Jumaat yang penuh dengan berkat agar tak masuk di sana lara lalai ya. Sebab hati manusia itu kan sifatnya muqallibal muqallib ya berbolak-balik ya. Hari ni Bila kita berada dalam Musrah Nurani Di Aikim Rasa macam Allah Hati tu rasa best Dia dekat dengan Allah Tapi tak mustahil Kita pergi kepada Dunia Kita cinta Dan sembang tentang dunia Hati yang sama itulah Yang tadi juga main dah Rasa tersentuh Sekarang tersentuh pula dan teruja pula dengan kisah-kisah dunia yang tak pernah ada sudah ini ya. Jadi rakan usrah yang dikasih sekalian ya, Sebelum sama-sama kita akan dengan segera petang ini untuk mendengar daripada tetamu kita sebab saya kira uh, saya sangat rasa teruja dengan kehadiran kedua tetamu yang Masya Allah yang Allah beri ilmu pengalaman yang pastinya istimewa buat rakan usrah semua uh, Marilah saya mengingatkan bahawa kita berusrah tidak lain dan tidak bukan adalah untuk mencari sumber dan sumber itu apabila ianya baik dia ada dua sifat ya, ia akan menjadikan ianya boleh kita ini takhali dan tahalli. Proses hati ini dia kena, proses pemikiran ini dia kena lalui proses takhali dan tahalli. Sebab kadang-kadang ada benda yang kita pegang tapi rupanya salah apa yang kita pegang. Ada benda yang kita percaya, rupanya yang kita percaya itu sebenarnya tidak betul sesuai dengan kehendak Allah. Jadi kita perlukan kepada satu proses. Dan apatah lagi kita masuk lebih ke dalam, kita akan menjumpai banyak sifat-sifat mazmumah yang perlu ditakhalikan. Ya? Uh, sebelum kita nak injek masuk benda-benda yang baik, mesti dikeluarkan terlebih dahulu. Ya? Segelas air yang penuh dengan lumpur, kita tak akan dapat merasai air mineral gau contohnya <laughs> air mineral ya yang kalau kita nak minum kalau dah memang dalam tu adanya najis dan kotoran nak tak nak kita kena basuh terlebih dahulu so proses inilah rakan usrah kita harap sangat uh, sama ada diri sama ada dalam pemahaman asas terhadap agama per pemahaman asas terhadap tanggungjawab kita dalam bernegara dalam sosial kita mesti ada proses takhli dan tahalli ada kena buang benda yang eh, benda ni macam tak berkena rupanya tak sesuai dengan kehendak Allah tak sesuai dengan prinsip asas sesuatu perkara dan kita isi dengan perkara-perkara yang baik insya-Allah dari kedua inilah akan melahirkan setiap hamba akan menyungkur sujud pada Allah dalam keadaan merasai Allah itu agung kita tak merasai Allah itu agung sebab kita rasa kita pun terer juga ya bagaimana kita nak rasa Allah tu hebat kalau kita pun rasa kita hebat bagaimana kita nak melihat Hebatnya ilmu Allah kalau kita rasa pun kita pun pandai. Bagaimana kita rasa nak gagahnya Allah kalau kita rasa kita pun gagah perkasa juga. Sehingga kita uh, melakukan takhalli dan tahalli barulah lahirnya tajalli. Ya bagaimana kita nak dalam hidup ini masya-Allah ke tahap merasai dekatnya dengan Allah dan baiknya kita dan inilah proses rakan usrah yang dikasih sekalian. Baik sedikit mungkin dah siap-siap semua dah uh, orang kata dah betulkan duduk masing-masing. Mari terlebih dahulu sebelum kita nak dengar apakah topik yang kita bakal bincangkan petang ini Kita bertakaruf dengan rakan usrah yang Alhamdulillah hadir pada petang Jumaat yang penuh berkat Saya izin, mungkin saya mula belah kanan dulu Sedikit takaruf daripada Dato' Assalamualaikum, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Assalamualaikum. Uh, Terima kasih kepada uh, Radio Kim kerana sudi menjemput saya Dan begitu juga kepada nakib kita, Fadil uh, Ustaz Zul Ramli Um, saya sebenarnya lama dah uh, tak hadir ke IKIM uh, studio, uh, studio ni uh, Jadi mungkin kadang-kadang rasa macam uh, sedikit kekok sikit lah Tapi uh, Alhamdulillah uh, sentiasa mengikuti nasihat-nasihat uh, dan juga tazkirah daripada Ustaz lah melalui uh, program ini um, Saya uh, Haji Muhammad Nasir bin Desa Uh, sekarang ini bertugas sebagai uh, pensyarah di Fakulti Undang-Undang mm. dan Hukuman Hubungan Antarabangsa dan mm. juga Fakulti uh, Pusat Pengajian Umum mm. uh, berkaitan dengan Kenegaraan di Universiti Sultan Zainal Abidin Terengganu Allah, Uniza Allah. Uh, selepas dari sejak daripada tahun mm -mm. 2018 sehingga uh, kini lah. Oh, mm, masyaAllah. Datuk berulang alik lah ya. Uh, bukan tiap-tiap lah. <tuk> uh, uh, Seminggu ataupun dua minggu sekali, sekali uh, Banyaknya di KL ataupun di Tengganu? Banyaknya di Tengganu oh, uh, okay. di, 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 KL ni mungkin dalam dua tiga hari Kemudian uh, balik ke Tengganu lah Allah, ya. Uh. Baik, Alhamdulillah, alhamdulillah. Uh, Datuk uh, Saya kira uh, R. Syafiq Mona kan Semuanya lama dah nak panggil Datuk Nasir ni bersama dengan kita Tetapi okay. tadilah ya Dalam sibuk kalut hidup ni Kadang-kadang tu jadual tu kan Jadi <laughs> yeah, nak dapat yeah, tu Dan, yeah. Alhamdulillah Saya kisah bila uh, Datuk kata Alhamdulillah dia boleh datang tu satu rahmat Buat rakan usrah lah ya uh, Dengan latar belakangnya okay. Dengan Saya tak tahu nak cakap lah Sebab saya pun uh, Taklah juga selalu dengan Datuk Tetapi beberapa program yang bersama okay. Saya Boleh kata bahawa Saya banyak meminjam Semangat Panduan okay. Pedoman Daripada Datuk ya Dan inilah okay. saya rasa Saya nak kongsi dengan semua rakan-rakan ya Dan Kalaulah benda itu tidak bermanfaat, saya pun tak rasa nak kongsikan sama-sama. Tetapi saya sendiri dapat merasai manfaatnya. Roh, semangat dan apatah lagi dengan latar belakang undang-undang yang ada pada Datuk. InsyaAllah saya yakin uh, usrah kita pada petang ini ada benda yang boleh kita kemaskan dalam bentuk pemikiran kita, roh dan jiwa kita tidak lain dan tidak bukan adalah untuk kita dapat kebaikan. Kami doakan Datuk insya-Allah Datuk sihat wal afiat ya. Dok ulang alik, pakai amin, drive ke ya. apa Datuk biasanya? Ah uh, ikutlah kadang-kadang pakai drive, Pakai driver. driver. driver, driver. <laughs> <laughs> tak kira asal lepas ya. Asal amin, lepas ya. Yeah. Yeah. jadi kami doakan Datuk di perjalanan itu dalam usaha amin, amin. mendidik Makasih anak amin. bangsa amin. ini uh, agar mereka dapat menjadi pengisi ruang bumi Allah ini dengan sebaik mungkin dengan amin. dengan asbab usaha daripada Datuk. Kami doakan termasuk juga family, keluarga agar terjaga terpelihara ya bukan senang ya bila kita keluar daripada rumah kita baca doa musafir sebahagian isinya adalah untuk yang kita tinggalkan ya jadi kami doakan insyaallah datuk bila keluar berjuang insyaallah uh, anak dan keluarga semuanya terjaga dan terpelihara amin amin rabbana lakal khair tapi cakap bukan tengano eh Ah, uh, <laughs> boleh boleh <laughs> boleh juga. Uh, boleh tak ada. Sebab mai orang rumah saya memang orang tengah Oh, uh, masya-Allah. Ah, uh, tapi Terengganu di utara lah uh, ah. ah, di utara. Dia utara tengah utana, dia akan jadi dia makan. Dia, dia, tidak, jadi... dia, tidak makan. Oh, makan <laughs> oh, okay. okay. dia jadi hmm. super Kelantan dah. Ah, Jertih okay. Uh, okay. dekat dengan sempadan dengan Kelantan. Uh, <laughs> Alhamdulillah. Okay. Inilah li ta'arufu kan. Li tu ya. dalam konteks negara-negara kita yang kecil itu pun dah kepelbagaian. Apalah yeah. kita nak go international Kan? dan Islam ni pernah go international bukan hanya dalam daerah orang terkecil Oasis dan juga padang pasir tetapi men, menjadi asas tamadun. Jadi baik masya-Allah kita mm -hmm. saya kenal rakan Nusrah mesti bersemangat macam saya bila dapat bersama dengan Datuk Nasir. Baik uh, tak cukup uh, tadi DJ Syafiq kata Bersilat tu lama dah. Kita eh, nak eh. terbang. Eh. Jadi eh. nak bagi cukup terbang <laughs> kita kita bersama <laughs> dengan kita masya-Allah insan hebat. Silakan uh, meja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi Pertamanya uh, syukur kepada Allah Subhanahu taala kerana diberi kesihatan dengan pandemik yang panjang, dengan musibah banjir, saya terlibat dengan tu dan sebagainya, terlibat dengan NGO. Alhamdulillah bagi kesihatan dan terus kuat. Uh, dan uh, apa ni uh, perkenalkan nama saya lah. Uh, darah Pobira pasti mengaum nama saya Muhammad Qayyum. <laughs> uh, pantun tak kerat. Alhamdulillah. <laughs> saya ucapkan selamat datang kepada semualah uh, DJ Syafiq, uh, DJ Mona mm -hmm. uh, uh, Prof Nah Datuk mm -hmm. dan terima kasih uh, kerana jemput saya. Saya bukan siapa-siapa saya bukan apa-apa pun. Mm -hmm. Saya hanya melata di muka bumi ini dengan menulis uh, dan menggunakan uh, situasi untuk uh, menterjemahkan dalam bentuk penulisan. Mm -hmm. Alhamdulillah uh, dengan, dengan cara macam itu uh, kita membina setiap ruang yang ada. Mm -hmm. uh, seperti teman yang selalu disebut uh, hadis Nabi, dua masa yang tak dijaga. Mm. Masa lapang dan masa sihat. So, mm. Alhamdulillah, pandemik ini memberi saya banyak dorongan untuk menulis mm. banyak buku. Alhamdulillah, itulah uh, apa ni, uh, aspirasi saya untuk macam mana kita melihat masalah sebagai peluang. Mm. Alhamdulillah, dan selepas bersara, saya amalkan prinsip selagi sihat, jangan berehat. Mm. <laughs> dan itulah yang saya amalkan dan Alhamdulillah, Allah bagi saya jalan dan peluang untuk Alhamdulillah, hari ini berada di sini. Mm. <laughs> Terima kasih. Uh, dah sebut dia nama? Nah, oh ya. Yeah. Oh meja punya dulu berkhidmat sebab nama pun meja oh, okay. Okay. nak tahu tu tu nak main nak tahu tu saya berkhidmat dalam 25 tahun uh, tentera darat juga mm. askar Melayu diraja mm. uh, kemudian sepanjang 25 tahun itu banyak pengalaman yang membantu saya untuk melangkah seterusnya mm. antaranya adalah disiplin uh, determination habiskan apa yang kita buat uh, finish what you start uh, lepas tu uh, dia mengajar kita tentang macam mana untuk uh, apa ni menongkah arus mm. macam mana untuk apa ni membina hmm. daya tahan. Hmm. Uh, jadi perkara-perkara elemen-elemen itu bagi saya sangat mahalnya lah hmm. untuk membantu kita menjadi kuat dalam apa saja situasi. Masya-Allah hmm. uh. nah, uh. ya. Alhamdulillah. Kalau tidak masakan di hadapan saya ni saya sedang buku, pegang buku uh, meja, uh, meja meja qayyum ya. Uh, bangsa Melayu mat kilau. Allah. Wow, apa, apa, apa. Jadi ini boleh dapat kat mana ni? Buku tu baru e. sudah ada di MPH Popular. Oh, uh, okay. dan boleh dapat terus kalau nak diskaun hmm. terus dari penulis. <laughs> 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 yeah, <laughs> baik, <laughs> uh, saya suka uh, dengan uh, pendekatan uh, major sebab daripada situasi kita rakam dia dalam bentuk yang lebih ilmiah ya kerana situasi akan berlalu tetapi bila dirakamkan dalam buku dia akan kekal sampai bila-bila kita boleh membaca pemikiran Imam Al-Ghazali kita ke kita baca kitab dia kita boleh tahu tentang apa yang ada di sebalik pemikiran Imam Asy-Syafi'i pada walaupun dah seribu tahun masya-Allah ya jarak tak boleh memisahkan antara manusia dan apa yang ditulis jadi kami doakan kepada uh, meja besara Uh, pengen meja pun tak apa kan Meja Qayyum uh, Semoga terus gigih Dan terus diberi kesihatan Keafiatan Ya banyak buat kerja NGO Agar terjaga Terpelihara Daripada bala bencana Dan mala petaka Dan sama juga tadi Macam Datuk Pasti banyak masa meninggalkan keluarga Dan semoga keluarga terjaga Dan terpelihara Itu amin daripada semua rakan-rakan usrah Agar uh, Menjadi aset yang baik Untuk agama Untuk umat Nabi Yang Nabi banggakan Dan kita dapat sama-sama menumpang InsyaAllah apa yang Allah beri kelebihan kepada sesuatu umat yang sesuatu daripada umat nabi kita sebagai umat nabi yang lain akan menumpang dan rasa gembira sifat malaikat yang ada pada kita kena adalah jika ahsanu istabsyaru wa idza asa'u istaghfaru ya kalau kita tengok sesuatu benda yang menggembirakan satu benda baik kita tu rasa gembira walaupun bukan kita yang melakukan dia kan itu sifat baiklah sebab hari ni datuk kadang-kadang orang buat kita suka kita buat baik tapi bila orang buat baik kita mula sakit hati pula ha, jadi sifat macam tu tu cukup tak baik kan jadi doa kita dan semua rakan usrah telah mendoakan semoga doa kita diaminkan dan Allah pulangkan doa-doa tadi pada setiap yang mengaminkan walaupun memegang uh, menyetir Uh, kereta Memegang <laughs> <laughs> steering kereta Atau di mana pun yeah. Amin amin mm -hmm. Ya Allah Masya Allah itu dia eh, Mona yeah. Kita dah kenal uh, Bersama rakan usrah kita mm -hmm. Dan sesi pendahuluan mukadimah yeah. Oleh nakib tetap kita Al-Fadhil Ustaz Zuramli Muhammad Razali Sekali lagi kita mengalu alukan mm -hmm. Kehadiran kedatangan dari tetamu kita Ha Dato Haji Muhammad Nasir Risa dan juga Major uh, Muhammad Khayyum, semoga apa yang kita akan mulakan ini insya-Allah kita akan terus kekal sampai habis. Ha seperti kata Major Khayyum tadi mm -hmm. kan, ha kita kena habiskan, <laughs> kita apa kena kita berikan mulakan. fokus tumpuan kita itu yeah. untuk membawakan bicara kita ini insya-Allah, okey. Dan mm -hmm. Mona seperti biasa kita nak berikan tajuk untuk mm -hmm. dalam bicara kita pada kali ini. Sememangnya Mona kita berada dalam bulan yang penuh dengan patriotik mm -hmm. yang kita sentiasa nak uh, hidupkan rasa bangga kita sebenarnya berada hmm. di negara Malaysia yang bertuah yang hebat ini namun kita perlu kekalkan keamanan ini kekalkan lagi keharmonian dalam negara kita ini mm -hmm. ya yeah, betul itu dan uh, untuk petang ini Kita berbincangan kan uh, insyaallah merdeka hmm. sumpah rabbani hmm, merdeka hmm. Istiqlal Istiqlal bukan isti istiqlal ah jangan lebih-lebih sokot -lebih. ha, jangan lebih-lebih eh istiqlal okey baik itu merdeka boleh sebut merdeka tu ustaz kan kita sendiri pun rasa uh, begitu bersemangat ustaz dan kita mm. nak memperjuangkan dari sudut apa sahaja yang kita kecapi hari ini kita kekalkan keharmonian kebahagiaan dalam dalam negara kita yang pelbagai bangsa Pelbagai agama yang kita boleh hidup Bersatu padu antara kita semua Jadi Ustaz dalam istilah Merdeka itu sebenarnya Ada beberapa lagi yang kita boleh belajar kan Ustaz ya. Sebelumnya dilaungkan Laungan Merdeka itu Ada lagi laungan yang hebat dilaungkan hmm. Dan ya. pelbagai lagi Ustaz yang boleh kita belajar Jadi Ustaz Ustaz jom kita nak bersama uh, Dengan rakan usrah kita yang ada Kepelbagaian ilmu mereka Untuk kita uh, rencahkan Ustaz dalam Bicara kita pada kali ini Silakan Ustaz Merdeka Sumpah Rabbani Ya. saya kira rakan usrah mendengar tajuk saja, ya, mendengar tajuk saja kita dah tahu bahawa merdeka itu satu benda yang punya nilai yang sangat besar Apatah lagi kalau kita kata sumpah Rabbani dan itulah yang kita cuba uh, cernakan untuk kita masukkan dalam kesedaran kita kerana kita tahu bahawa itulah yang akan menjadi erti yang sebenar tentang kemerdekaan. Ya, tidak guna kita melaung merdeka, merdeka, merdeka. Tetapi kita tak faham pun erti kemerdekaan. Kemana hala kemerdekaan ini nak dibawa. Hakikatnya adalah langit ini milik Allah. Bumi ini milik Allah. Ya, Lembah ngarai, gunung, tasik, sungai milik Allah kadang, -kadang kita adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila kita mendengar sebentar tadi merdeka dan kita kaitkan dengan sumpah Rabbani, saya nak mulakan dengan Datuk ya, mungkin Datuk dengan pengalaman panjang melihat uh, perjalanan uh, sejak dulu sehingga kini. Bagaimana Datuk nak melihat merdeka sumpah Rabbani ini? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Nakib dan juga rakan usrah yang dikasihi uh, serta DJ saya uh, ingin menyebutkan bahawa hmm. uh, ungkapan merdeka dan sumpah rebani ini adalah suatu yang uh, bukan baru, hmm. uh, bukan sesuatu yang baru kita temui. Sebenarnya ia sudah pun lama kita hayati. Um, kalau kita boleh sebutkan uh, perjuangan untuk uh, merdeka ni untuk bebas daripada cengkaman penjajahan dan juga cengkaman pemikiran imperialis ini setelah bermula daripada 24 Ogos 1511 ketika Portugis mula masuk ke menjajah uh, Melaka ketika itu perjuangan sudah bermula jadi perjuangan untuk merdeka ni bukan bermula hanya ketika selepas daripada perang Jepun hmm. uh, bukan bermula pada abad ke-19 hmm. dia telah pun bermula daripada 1511 lagi kemudian uh, begitu juga bermula uh, dia berterusan uh, ketika era uh, Belanda uh, 1641 kemudian hmm. uh, ketika uh, Inggeris datang pun perjuangan untuk kemerdekaan itu uh, telah, berlalu, uh, hmm. telah berlaku telah hmm. berlaku jadi um, pada pemerhatian saya hmm. 445 tahun. Satu tempoh perjuangan yang sangat panjang. Hmm. Dan tempoh itu sebenarnya kita bukan dijajah sepenuhnya. Hmm. Kita tidak dijajah sepenuhnya. Hmm. Sebaliknya negeri-negeri uh, yang dijajah adalah seperti uh, Pulau Pinang, hmm. uh, Melaka and then uh, Singapura. Itulah negeri-negeri yang dijajah uh, sepenuhnya. Adapun negeri-negeri lain, negeri-negeri hmm. Melayu yang lain, hmm. uh, Selangor Uh, Kelantan, Terengganu, hmm. Negeri Pahang, negeri-negeri nakib kita. Uh, <laughs> jadi uh, hmm. saya pun orang Pahang juga sebab saya dibesarkan di Pahang, oh, di, di, di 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 Jengka. Oh, <laughs> uh, di Jengka. Jadi negeri-negeri um, ini adalah negeri-negeri yang berdaulat. Raja-raja tetap berdaulat. British datang raja-raja tetap berdaulat itu cuma peranan British itu ialah sebagai penasihat mencampuri kepada uh, menerjah dalam apa nama proses pentadbiran negeri-negeri Melayu kesultanan Melayu tetapi kesultanan Melayu itu tetap berdaulat ha, jadi apabila kita dikatakan merdeka negeri-negeri Melayu ini bergabung membentuk satu persekutuan menjadi sebuah negara dan negara ini di di apa nama disambut kemerdekaan dengan laungan azan Ah ini yang dia, hmm. ini yang saya rasa terlepas elok kita sepandang. beri ah, kita kita kita, kita jangan lupa lepas pandang. Ah, kita apa nama ada azan dan kita ada doa. Hmm. Ah, kita ada doa dan uh, dan uh, azan itu sebenarnya di di dilaungkan oleh seorang tokoh yang amat terkenal di negara kita ketika dulu iaitu almarhum Tan Sri uh, Hasan Azhari. Hmm. Ah, ketika itu dia telah di, dijemput untuk melaungkan azan itu. Dan azan ini, hmm. uh, nanti mungkin nakib hmm. akan kupas lagi. Hmm. Signifikan azan itu. Hmm. Allah yang maha besar. Hmm. Uh, kemudiannya, uh, dalam hmm. kita tengok rezeki, hayya ala salah, hayya ala falah, mari menuju kejayaan. Hmm. Jadi kejayaan yang kita kecapi hari ini, kejayaan yang sedang kita bina ini adalah selaras dengan hayya ala falah yang terkandung di dalam azan itu. Hmm. Uh, azan ketika kita mereka itu. Hmm. Dan sumpah Rabbani ini pula termaktub di dalam perlembagaan kita. Hmm. Ah ini bukan saya cipta. Cuma ni yeah. di, di dalam perlembagaan tak disebut mm. sebagai sumpah robani, mm. disebutkan bahawa ketua tertinggi negara yang dipertuan agong wajib diwajibkan bernafaskan sumpah wallahi wabillahi wattallah. Mm. Jadi inilah kita merdeka bebas daripada pengaruh penjajahan mm. dan kita balik kepada pencipta kita, mm. kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan bagi negara ini. Mm. Ha jadi jadi jangan hmm. jangan kita lupa bahawa negara kita ada Tuhan. Ada pemiliknya. Ya. Ada pemiliknya. The sovereignty of Allah itu kedaulatan Allah itu hmm. ada di dalam perlembagaan negara kita. Oh. Dan ini uh, sebuah negara mereka, rakyatnya mereka kita perlu faham bahawa kita memiliki ataupun kita uh, negara kita ini dimiliki oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan kita perlu tunduk dan patuh kepada kedaulatan Allah Subhanahu Wa Taala itu. Hmm. ya. Okey, saya kira pas, ramai lagi nak dengar lebih dalam, tapi ya, satu cetusan yang mengajak kita untuk melihat di sebalik. Di sebalik, orang kata kita ni kalau fail tu baru tengok dia punya orang kata kulit dia saja. Tetapi bila kita selak kita jumpai banyak fakta-fakta yang kita sendiri lupa sehingga akhirnya kita ni rupanya tetamu lupa kepada tuan rumah. <laughs> kita lupa kepada pemiliknya Allah SWT yang Allah Subhanahu Wataalla yang yang memegang amanah tertinggi menyebutkan atas nama sumpah untuk dia untuk Uh, yang, yang yang mulia itu mengambil amanah ini dengan sumpah tersebut. Jadi uh, rakan usrah yang dikasih sekalian pasti nanti kami nak dengar lagi tetapi insyaallah kita kita dengar daripada fakta ya yang tak boleh kita nafikan sebab Sejarah adalah sesuatu hakikat ya dan kita tidak boleh melupakan sejarah dan inilah saya kira Datuk ya antara usaha besar British atau penjajah adalah mereka nak cuba padam sejarah-sejarah ini dan dia suka kalau kita tak tahu siapa kita. Ya kita yeah. tak tahu siapa kita. Sebab tu saya mengulangkan bahawa hari ini kita pergi ke negeri yang kita kata bersejarah kita tak nampak sejarah kita. Kita hmm. nampak sejarah orang yang menjajah kita dan mereka berhenti di situ. Hmm. Kita sebut bahawa uh, dikatakan dikata inilah warisan. Warisan itu bukan warisan datuk nenek kita, tetapi warisan orang yang menjajah dan menjarah kekayaan datuk nenek kita. Yeah. Mereka nak kita faham setakat itu saja. Dan sebab itu saya rasa uh, ingin menjerit di dalam pada saat kita diberikan kemerdekaan hari kemerdekaan itu dinamakan sebagai Independence Day seolah-olah ya kalau kita tengok kalaulah uh, independent ni Datuk ya kalau tu dalam bahasa Inggeris tu maknanya kalau kita ni dulu tak pandai ya kalau dependent ni maknanya umur di bawah 18 tahun hmm. tak pandai tak mengerti urus harta maka dia anggap dependent pada hari inilah kamu, kononnya kamu tu dah independent sebab kami tolong kamu bantu kamu ya sedangkan al-istiqlal itu bahasa kalau kita tengok dalam bahasa Arab itu kita tengok uh, terbit bahasa itu adalah daripada rasa tertomos hinanya seorang lantas dengan sebab itu dia akan bangkit daripada kehinaan maknanya dari sudut bahasa kerana kita pinjam bahasa dia diringankan kalimah uh, merdeka itu sehingga hanya sekadar independent day sebab kamu selama ini dependent sekarang kami lepaskan kamu dan akhirnya kita tak rasa apa yang sepatut kita rasa dalam erti merdeka tu kan datuk ya. kan baik uh, sebab itulah uh, kita berusrah ya dalam bentuk yang santai sederhana ni tetapi kita nak faham benda-benda penting ini sebab kita tahu bahawa kalau kita tahu bahawa hidup ini adalah amanah maka amanah bumi yang kita pijak di sana ada darah para pejuang zaman lampau maka kita sebenarnya tidak amanah pada bumi itu sendiri dan kita akan jawab di hadapan Allah. Meja sendiri tentulah dengan hari-hari ke masa tentera dulu agaknya ya dikobarkan sebab kalau tidak kalau tidak alang kepalang semangat juangnya bagaimana mungkin nak berhadapan dengan musuh uh, yang mereka itu mencabar kedaulatan negara. Ya alhamdulillah. Um, pertamanya saya pun nak claim juga saya orang Pahang. <laughs> Saya sempatlah sekolah 2 tahun di Sekolah Abu Bakar School ABS Pahang Teman hmm, Pahang okay. Dia dapatlah sedikit Pelan-pelan sikit uh, Ada orang Penang dia nanti dia, uh, oh. ada, <laughs> Minggu depan dia panggil Sampir semua lah. Penang <laughs> lah. <laughs> Alhamdulillah okay, okay. Uh, Pertamanya saya uh, sangat teruja lah Bila Datuk uh, cerita pasal uh, uh, Pasal bertuhan semua hmm. tu kan uh, Sebab saya uh, apa ni pernah uh, uh, Apa ni study Bila kita ada rasa bertuhan tu Kita akan rasa kita sentiasa Bergantung hanya pada Allah. Hmm. bila kita selalu bergantung hanya pada Allah, kita akan rasa Allah dulu, Allah lagi, Allah terus. Hmm. Hmm. Jadi kita sentiasa saya teringat kisah Nabi Musa bila dia sakit perut cari daun. Hmm. Hmm. Lepas tu Allah suruh cari daun kali kedua, dia terus pergi daun. <tuk> ha, jadi jadi maknanya kita mesti sentiasa rasa keberadaan Allah, insya-Allah selamat. Ya jadi uh, uh, major kena habiskan uh, lah cerita tu. Uh, Mungkin uh, setengah orang dia tahu uh, tapi okay. bagi ramai ni apa uh, tu. Lepas tu uh, yang kisahnya kali pertama Nabi Musa apabila dia sakit perut, ah uh. um, uh, apa ni Allah bagi permintaan pada, pada Allah Allah bagi carilah daun-daun itu. <laughs> Kemudian kali kedua bila sakit perut Nabi Musa pergi cari ke daun tu. Sebab Maka daun lah yang daun tu yang ingatkan daun tu tapi bukan untuk memberi hukuman pada Nabi Musa hmm. iktibar untuk kita. Hmm. Jadi uh, bila kau sakit kau cari uh, aku tapi kali kedua kau cari daun. Ya, nah. apa Jadi apa maknanya apa saya belajar juga hilang, lah, ya? hilang pergantungan. Terus. Tu, pergantungan. Uh, sebab itulah kita bila ada antara adab dan biadab pun beza. Hmm. Adab ni kita menghormati orang tua. Biar bila kita menghormati makhluk, hmm. uh, kita mesti menghormati Allah dulu. Jadi uh, hmm. saya sangat teruja dengan itulah. Saya nak pergi kepada satu perkara tentang kemerdekaan ini adalah hasil jerih perih uh, susah payah orang-orang terdahulu yang sanggup menungkah harus sanggup bersusah payah. Sanggup merasa merasa apa ni uh, merasa kesusahan, pak ya untuk membolehkan apa yang kita capai hari ini. Mm. Uh, saya alhamdulillah saya sempat merasa uh, lima kali lah operasi di hari raya <laughs> di dalam hutan mm. uh, operasi banyak, tapi di, di hari raya tu kemuncak lah kita peluk pokok lah, uh, <laughs> maksud tu tak ada handphone tak ada apa. Jadi kita dan uh, anak buah putus kaki, oh. langga apa ni oh. pijak je rangkap sama. Oh. Jadi bila keadaan itu berlaku ni uh, uh, sebenarnya pengorbanan uh, yang besar yang kita kena buat sebab kita punya visi jelas. Hmm. Visi jelas adalah untuk membolehkan uh, sehingga uh, komunis letak senjata. Hmm. Jadi ini adalah uh, perkara yang kita di mempersiapkan diri sebelum kita nak jadi pejuang hmm. melalui latihan yang cukup. Ah uh, sebab itulah kita tak takut dengan musuh. Kita takut dengan jerangkap sama dan kita takut dengan uh, ambush uh, hmm. dua perkara ni. Hmm. Jadi uh, perkara itu juga masih berlaku sekarang ini uh, jerangkap sama hmm. kita apa? Hmm. Di era moden ini jerangkap sama kita apa nanti kita bincang apakah kita diembosh hmm. dengan apa hmm. diembosh hmm. dengan usaha-usaha musuh yang konsisten yang berterusan yang cuba nak menyesatkan kita hmm. Hmm. sebab itulah kita kena ada nilai patriotisma hmm. jadi kalau saya boleh nukilkan hmm. patriotisma yang pertama adalah bukanlah sesuatu yang uh, rasa cinta yang spontan hmm. tetap uh, dan bukan satu yang lalu riah Ha, dia perlu dipupuk dengan ilmu dan melalui kita kena faham dua perkara yang kita lupa uh, tentang kefahaman dan penghayatan hmm. ramai orang faham tapi tidak hayati hmm. jadi bila tak hayati maka dia bermusim hmm. ha, nanti saya ada cadangkan insyaAllah ada masa saya cadangkan apa yang kita patut buat supaya tidak bermusim hmm. yang kedua patriotisme ini bukan setakat mengan, uh, mengibarkan bendera dan bukan setakat meledakkan uh, satu perasaan emosi tetapi mesti ada substance hmm. kalau kita ada substance malulah kita akan jadi kuat seperti bangsa Melayu dahulu mm -hmm. yang kuat yang menguasai pelabuhan yang mm -hmm. menguasai perniagaan mm -hmm. uh, perdagangan mm -hmm. Bila berlaku itu maka kita dicemburui uh -huh. Tetapi sedikit kelalaian akhirnya kita dicuba di, uh, di, di, ditakluki uh, Daripada 1915 1511 sehingga 445 tahun ini uh -huh. Maka kita begitu lama kita dikawal uh, Jadi kita ingin menjadi individu manusia, hamba, warga negara yang bermaruah, yang mengawal uh, keadaannya Okay, Masya Allah, Allah ya, saya kira uh, meja sendiri bercakap Kalau kita duk takbir raya, menangis <coughs> sebab teringatkan uh, mungkin keluarga ya tetapi rupanya bolehnya kita menangis ingat keluarga tu sebab ada orang yang menangis <laughs> uh, di dalam hutan menjaga keselamatan kita dan uh, tadi uh, major sebutkan tentang substan kan ya? dan saya kira uh, Datuk mesti nampak benda tersebut ya apa substan yang memang sebenarnya ini yang kita takut sebab generasi-generasi kian lalai lupa apatah lagi adanya ambush ada jangka, jangka sama tadi ya kalau dalam hutan kita telah bersihkan. Tetapi mungkin dalam sebuah negara yang merdeka ini akan ada yang terus memasang jerangkap-jerangkap samar ini dan ambush-ambush ini berlaku. Maka sebab itu nak kuatkan jati diri uh, macam mana Datuk uh, baik saya uh, teruja dengan apa yang disebutkan kata-kata uh, dan hmm. juga huraian yang teratur hmm. oleh meja tadi hmm. bagaimana Uh, patriotisme ini perlu difahami dan dihayati mm -hmm. uh, bukan sekadar kibar-kibar kempen-kempen uh, begitu, kempen begitu, kempen begitu saja dia perlu difahami dan dihayati mm -hmm. kita sebenarnya di negara kita ni, kalau kita lihat selepas baik saja daripada kita merdeka itu mm -hmm. uh, kita menghadapi ancaman daripada komunis mm -hmm. ancaman komunis itu yang dihadapi oleh pejuang-pejuang mm -hmm. uh, kita uh, termasuk ini. major ini secara berdepan mm -hmm. uh, ber bersenjata Uh, sekarang ini kita berhadapan dengan ancaman-ancaman uh, dalam bentuk pemikiran. Hmm. Uh, kita ada berhadapan dengan pemikiran uh, hmm. apa namanya liberalisme, uh, pluralisme. Hmm. Kemudian sekarang ini kita ada satu pemikiran yang yang baru tapi sebenarnya bukan baru hmm. dah lama, tetapi hmm. kita tak sedar hmm. uh, ancaman pemikiran Republican, Republican hmm. secular hmm. Aa, yang ni yang saya kata ni, pemikiran mereka sampai ke tahap mereka nak tukar hmm. Tuhan kita. Aa, nak tukar Tuhan kita. Daripada hmm. Allah ni kepada Tuhan-Tuhan lain lah, Aa, Tuhan mereka. Hmm. Jadi, saya, kalau saya renungi sebenarnya asas ataupun teras kepada patriotisme tu hmm. sudah ada. Hmm. Kita sudah temui. Allah Tuhan Azad Razak telah tu perkenalkan. Aa, rukun negara. Aa, rukun negara lima prinsip rukun negara itu adalah teras kepada patriotisma mm -hmm. tapi dengan syarat mm -hmm. kita kena faham mm -hmm. kita kena hayati dan kita kena hormati dia. Mm -hmm. uh, saya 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 huraikan macam mm -hmm. uh, kepercayaan kepada Tuhan. Mm -hmm. uh, saya cuba huraikan berdasarkan kepada perlembagaan mm -hmm. bukan berdasarkan kepada emosi saya sendiri mm -hmm. <laughs> ataupun semangat saya sendiri. Yeah. Memang orang tengok saya selalu kata bersemangat dan terlebih kena terlebih semangat. Mm -hmm. <laughs> Cuma saya nak sebutkan bahawa saya berteraskan kepada perlembagaan. Yeah. Saya kata Uh, huraian saya uh, mm -hmm. yang pertamanya kepercayaan kepada Tuhan saya kata uh, akidah negara sumpah rabbani mm -hmm. memelihara islam by az-din mm hm ahlus sunnah wal jamaah mm -hmm. kita pegangi mm -hmm. laungan azan merdeka abidin mm ha -hmm. uh, itu itu dalam bentuk pantun mm -hmm. tapi kita dalam bentuk puisi ha lah. mm -hmm. uh, kenapa kenapa akidah negara sumpah rabbani kerana dalam perlembagaan mewajibkan ketua tertinggi negara bersumpah dengan nama Allah hmm. wallahi wabillahi wa tallahi itu akidah kita hmm. itu syahadah kita syahadah negara kita hmm. nah, jadi sebab itu tak boleh kita nak menukar apa nama ni uh, akidah negara kita ni dengan tuhan-tuhan lain hmm. jadi kalau kalau orang Islam dia percaya hmm. dia faham dia faham kepercayaan kepada tuhan ni masalah kita sekarang ni kita kita hmm. kita hafal kepercayaan kepada Tuhan tapi hmm. kita kenal tak Tuhan negara kita? Hmm. Uh, Tuhan negara kita kita kenal kita tahu tak bahawa Tuhan negara kita adalah Allah. Hmm. Saya seorang Islam ni pun tak faham. Hmm. Uh, jadi kita kena hmm. perbetulkan ini. Hmm. Kita kena kena apa nama letakkan pada ni berdasarkan apa yang ada dalam perlembagaan. Hmm. Perkara 37 fasal 1. Saya bawa perlembagaan ni saya, saya tapi tak payah tunjuk lah kan Perkara 37 pasal 1 Disebutkan bahawa yang di Agong Diwajibkan bersumpah Dengan lafaz sumpah Sebagaimana yang terkandung dalam jadual keempat Dan dalam jadual keempat tu dilakarkan Sumpah itu dalam bahasa Melayu Dan mesti Mesti yang di Agong tu bersumpah Dengan lafaz bahasa Melayu menyebut nama Allah Wallahi Wabilahi Wabilahi wallahi hmm. ada dalam buku hmm. uh, buku yang, ini yang, yang yang apa nama hmm. yang uh, kita hmm. masa hmm. diskim dulu lagi hmm. uh, kita ketengahkan uh, pemikiran ini um, kesedaran ini sebenarnya ya yeah, kesedaran. Oh, pemikirannya dah ada tetapi dah ada. kesedarannya dan sebab tu dek kealfaan kita itulah orang yes. nampak ada ruang yang itu dilengkapi sama dia dilengkapi sama mm, dia jalan uh, alpa, alpa dan lupa <laughs> uh, itu dilengkapi sama dia satu lagi jahil ah uh, kejahilan kita tak tahu hmm. kita tak tahu ini semua kat sama hmm. uh, jadi kita tak tahu bahawa dalam perlembagaan kita ada Tuhan bagi negara ini iaitu hmm. Allah Subhanahu Wa Taala dan kita lupa bahawa kita ada janji kita hmm. bai'ah Ahad din tu hmm. bahawa dalam perkara 37 itu juga diwajibkan bersumpah uh, uh, yang betul aku wajib bersumpah uh, dan lagi kami berikrar memeliharakan pada setiap masa agama Islam hmm. uh, ini dalam dalam ini bai'ah kita sebab tu saya kata yang hmm. baik yang kedua tadi uh, Memelihara Islam By Ahizuddin hmm. uh, Yang pertamanya akidah negara Sumpah hmm. Rabbani Kita bersumpah hmm. uh, Jadi ini menjadi apa yang kita kata sebagai hmm. uh, Apa nama Untuk menunaikan sumpah dan janji hmm. Ingat tak lagu Bahtera Mereka <laughs> uh, Nyanyian Dulu, <laughs> dulu lah kalau ke, ha, Ini Aisyah, Aisyah. Ha, Ini meja kita ni generasi muda <laughs> Generasi Aisyah Uh, tapi lagu itu dinyanyikan dengan penuh semangat Akhir sekali disebutkan Untuk menunaikan sumpah dan janji Tapi sumpah apa? Janji apa? Kita hmm. tak tahu Tapi sebenarnya sumpah ini Sumpah Rabbani hmm. dan janji Hibzuddin hmm. Ini yang terkandung dalam perlembagaan kita hmm. ya, Putera-puteri pergi berjuang apa hmm. semua ni uh, Untuk menunaikan sumpah dan janji. Hmm. Sumpah kita dengan Allah Subhanahuwataala dan janji kita Menjadi. untuk memelihara agama Islam. Hmm. Ini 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 hmm. ini bahasa mereka. Sudah pun dinukilkan tetapi kita hmm. tak sedar. Dan hmm. ini yang tak sedar inilah yang uh, Meja sebutkan tadi sebagai jangkap sama. Hmm. Jangkap hmm. ha, jangkaps... sendiri yang kita sendiri. merelekannya. Ha. Allahu Rabbi ya, baik Datuk. Uh, saya kira sebab Datuk bercakap di atas kapasiti uh, bidang terutamanya nyi bidan datuk sendiri sebagai pencara undang-undang ya bidang. yang meneliti setiap baik dan helayan itu dan sebab itulah saya sangat berdoa pada Allah ya sangat berdoa pada Allah agar kita yang dapat bersama ini uh, berhenti daripada kita lalai sebab lalai itu ada harga yang kita kena bayar ya lalai itu bukan just lalai-lalai dan lepas uh, orang kata lalai-lalai terlepas perkata uh, apa kita pi kan tetapi lalai ini adalah akhirnya terlepas uh, maruah daulat bangsa dan segala macam kan dan inilah yang sepatutnya kita isi dengan sebaik mungkin setelah kita bersihkan sebab saya macam disebutkan tadi agenda republikan ya sebenarnya adalah satu agenda yang yang seperti asal usul uh, cetusan itu sebenarnya adalah kerana mereka tak nak dibebankan dengan agama ini ya kerana uh, hawa nafsu sebab Allah pun sebut dalam al-Quran afara'aita manittakhadha ilaha hawa kononnya berdeka, tetapi sebenarnya saat kita tidak menjadi Tuhan itu Allah itu sebagai Tuhan tanpa sedar kita menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhan dan apabila hawa nafsu sebagai Tuhan kononnya adalah izm-izm ya Datuk yang kononnya hebat tetapi izm-izm yang hebat itu akhirnya rupanya hanya diguna pakai oleh orang yang berkepentingan dan seperti tidak heran juara di dunia ini yang menceritakan tentang hak asasi manusia tetapi punya sejarah yang paling kotor dalam hak asasi manusia kerana apa? Sebab inilah yang kemudian di, di, Disogok, tetapi kita yang lalai Alfa dan terus-terusan Kita itu dilalaikan dan kita haraplah Petang ini, petang Jumaat yang penuh berkat ini uh, Kita nak bincang lagi Pasti kita nak dengar lepas ini pastinya Daripada meja, ya sebagai pengukuhan uh, Kemudi dan Perbincangan kita oleh terutamanya uh, datuk sendiri dan rakan-rakan Usrah, marilah kita banyak Bertasbih, banyak berselawat Agar sumpah dan janji ini bukan sesuatu Yang hanya dibuat, tetapi atas kepentingan pentingan sebab kalaulah dibahaskan uh, di, di di dijadikan rukun rukun ni makna tiang bagi negara cuba bayangkan kalau rukun atau tiang tersebut telah roboh apa jadi pada rumah negara ini ya akhir okay. akhirnya kita akan melihat kekecewaan bukan bukan sedikit tetapi sangat besar kerja kita masih banyak dalam bentuk yang terbaik kita dapat lakukan insya-Allah. Allah ya. itu dia. Eh. Saya mendengarkan di awal ni kamu dah kita ya. pun dah bersemangat sebenarnya. Apa mm -hmm. ha, boleh dapat hayati satu persatu bila meja sebut tentang jerangkap samarnya. Ha lepas ni <laughs> dengar pula macam mana nak pertahankan pasang peluru ke kan? <laughs> <laughs> kan. Kita nak buat persediaan untuk menentang musuh dan dengan apa yang uh, Datuk Haji Muhammad Nasir pun sebutkan kepada kita akidah negara. Ha itu pun kita nak sama-sama fokuskan lagi selepas ini supaya lebih mantap dan juga perbincangan lagi. Kita penuh dengan manfaatnya, Insyaallah. Iya, Insyaallah. Ya. Dan untuk waktu ini, para pendengar kita beri hati seketika kita akan kembali selepas ini. Untuk anda terus setia bersama kami hanya di Destinasi Ikim. Estamiru mana? Fi idhati kum taat mahad al wali islami al malizi, Lembah Kelang 91.5 FM melampau di dalam mengerjakan sesuatu yang telah disyariahkan, bukan berpunca daripada akidah yang salah bukan berpunca daripada akidah yang rosak tetapi adalah berpunca daripada kefahaman yang salah tentang ibadat itu sendiri nah, kerana dia bukan uh, hasil daripada kata uh, apa kefahaman yang salah sebab iman dan juga amal perkara yang bukan saling melengkap ataupun bukan peka yang bersangkut bau. Seseorang yang beramal bukanlah bermaksud dia beriman. Seseorang yang beriman bukan bermaksud dia beramal. Jadi kita tak boleh nak ukur iman ataupun rosaknya akidah dengan amalan. Sebab al-Sunnah wa Jamaah mengatakan ibadat itu adalah hasil sahaja daripada keberimanan seseorang. Bukan bermaksud dia tak sembahyang dia tu kafir, bukan. Ah, ha, okey. Jadi adalah natijahnya disebabkan salah faham di dalam agama ataupun hukum hakam. Sekali ini di bumi milik kita sendiri yang sudah diberi erti kemerdekaan dari darah dan air mata perjuangan kedaulatan dari hangat keringat pengorbanan Maka kalau masih jua diwarisi derita dunia Jangan tenggelam bersamanya Sekali ini Biar di kiri duri di kanan api Biar di belakang taufan di hadapan gelora Kita akan bangun lalu melangkah jua Bersama cita wajah yang tak terkalahkan bersama sari yakin yang tak terpecahkan. Sekali ini, kita para buruh, para nelayan, para petani sederap menyanyikan lagu revolusi turun dari menara hakikatnya menjunjung sebuah nama. Hati ini, hati lelaki, paling gigih berani, tiada akan rela lagi menjadi penyaksi. Sekali ini, di hari-hari hidup sepi menanti, akan menjadi debu lah. Tiap kepalsuan yang mengisi muara singgah. Segalanya dari tulang belulang kita, anak-anak setia selamanya memburu sejahtera. Saja itu tadi bertajuk sekali ini hasil nukilan Dharma Wijaya 1970 Johor Bahru 106.2 FM perkara yang paling penting selepas iman dan ibadah ialah ukhwah ataupun kasih sayang. Iman itu adalah benih, ibadah itu adalah pohonnya, kasih sayang itu adalah buahnya. Mudah-mudahan apabila kita menanam benih iman, insya Allah akan tumbuh pohon ibadah dan pada pohon ibadah itu akan berbuah iaitu kasih sayang. Dan tanda ada kasih sayang dalam diri seseorang ialah apabila ada sikap menghargai. Apabila kita sayang diri kita, kita akan menghargai diri kita apabila kita sayang saudara kita kita akan menghargai saudara kita artinya kasih sayang itu sinonim ataupun berkadar terus dengan sikap menghargai Nak dengar rancangan santapan jiwa untuk kehidupan semuanya ada di IKIM inspirasi inforia islami Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Alhamdulillah masih bersama di Senasi Ikim pada waktu ini untuk rancangan Usrah Nurani. Ya syukur alhamdulillah bagi anda yang baru saja buka dan juga pasang radio Ikim ketika mm -hmm. ini kita sedang bersiaran langsung menerusi rancangan Usrah Nurani di Facebook dan juga di YouTube. Kita juga membawakan pertemuan kita di situ. Anda boleh sama-sama komen, like, share. Ha kan? mm -hmm. sebab kita namanya Usrah, kita juga berkongsi cerita pengalaman dari sahabat-sahabat kita eh, Mona, yang sudi juga kan cerita hari ni ramai bekas-bekas tentera berada bersama kita. Ya. <kodoh> Orang bersemangat ni komen kat sini ni. Yeah. Kita perjuangkan bersungguh-sungguh hidup dan mati ya Allah mm -hmm. untuk sayangkan negara, agama dan bangsa kita masya-Allah. Jadi jumlah kita sama-sama ambil lagi ikhtibarnya lagi okey. Mm -hmm. Dan sebelum kita nak ke sesi usrah nurani yang kedua ini kita ada kamus bahasa Arab usrah nurani. Yeay Seronok kan? sebab kita nak dapat belajar lagi kan satu yeah. dua perkataan Bahasa Arab Yang boleh kita adaptasi Gunakan dalam Rutin kehidupan seharian kita InsyaAllah mm -hmm. okay. Dan kita berbincang tadi Bersama dengan tetamu Ada satu dua perkataan Yang sempat Kita teliti Kita ambil Untuk kita alihkan Dapatkan dalam bahasa Arab Kita pilih perkataan Melawan arus Ataupun menongkah mm -hmm. arus ha, Kita ni kan nak berjuang Kita apa yang bertentang yang tentang kita yang bertentangan dengan kita kita nak perbetulkan akidah kita kita perlu betulkan ah ha, tentangkan balik ha, hmm. macam tu okey kita nak melawan arus apakah ia mana dalam bahasa Arab Oh. Hmm. Saya takut <laughs> salah sebut <laughs> meja bantu datuk bantu. bantuna datuk okey nak kan nak kena hmm. bantu juga ni itulah okey silakan mana sebab ramai orang faham hari ni Minta bantuan ni Allahuakbar hmm masyaallah okey hmm. ah okay. uh, uh, melawan hmm dit dit ah dit Betul eh Did. D Did. Okey Arus Arus At-tayar At-tayar hmm. At-tayar Okey Bila kita gabungkan Kedua-dua mana ada berbeza ke? Uh, sama ]annya? Sama hmm, juga Sama uh -uh. D-tayar D-tayar Uh. Oh, okay, satu dua perkataan tu Yang kita mm -hmm. dah dapat Jadi jom sama-sama kita tambah lagi Dalam Kamus Bahasa Arab Usrah Nurani Pada kali ini Jom, yeah. nak sambung lagi? Yeah, mm -hmm. Kita sambung lagi bersama Nakib kita dan Ahli Usrah Merdeka Sumpah Rabbani Baik Silakan Ustaz Zul. Baik, alhamdulillah ya kita berada pada sesi kedua. Cuma sesi kedua ni masanya lebih singkat kan. Jadi kita harap kita dapat betul-betul manfaatkan. Kerana tajuk ini adalah tajuk yang akan membina negara kita untuk anak cucu kita terutamanya supaya tidak ada rosaknya ya. mungkin kalau mengikut hawa nafsu memang macam seronok tetapi untuk jaga panjang ianya adalah merosakkan jadi uh, kita dah dengar daripada Datuk dan pasti kami nak dengar lagi ya. banyak benda-benda penting yang kita uh, nak dapat daripada Datuk dan uh, Major sendiri uh, mendengar apa yang Datuk bagikan tadi dan bagaimana Datuk melihat ya. Datuk Uh, uh, Meja terlibat dalam Masyarakat Terjun melihat Gerak denyut Di masyarakat Contohnya Ruang-ruang kosong itu Bagaimana uh, Meja sendiri melihat Untuk diisi Alhamdulillah Dalam uh, Kita uh, ber Bertebaran Bersama dengan masyarakat Dalam misi-misi kemanusiaan hmm. um, Saya nampak Masyarakat kita ni uh, Sedikit penghayatan ni perlu diterap lagi lah penghayatan dari segi kefahaman tentang patriotisme uh, tentang negara tentang hidup berprinsip tentang macam mana kena jaga baik-baik sebab kita tak tahu uh, we don't know how strong we are until being strong the only choice kita tak tahu kita perlu kuat sehingga kita perlu jadi kuat bimbang kita terlambat bila kita tiada mempersiapkan diri uh, sebab itu tadi saya sebut pasal jangka sama tu kita dapat elak jangka sama kalau kita ada ilmu kemahiran dan kita ada penghargaan penghayatan dalam macam mana kita membaca agenda musuh. Hmm, hmm. jadi masyarakat ini perlu dipersiapkan diri, uh, mereka tidak perlu uh, tidak sema, uh, tidak boleh berada dalam keadaan bermusim dalam hmm. dalam mereka ini uh, menghayati negara ini. Hmm. Patriotisme itu mesti datang daripada dalam dia terak melalui pendidikan. Sebab itulah saya ingin mencadangkan Kalau kita boleh membentuk masyarakat Yang uh, penting cinta pada negara Dalam bentuk uh, kaedah bersilibus Maksudnya uh, Kalau ada silibus Saya boleh singkatkan citawa. Uh, silibus Silibus cinta watan citawa. Maksudnya silibus tersebut Kita ada 12 bulan Setiap bulan itu Kita membina silibus Yang akhirnya kemuncaknya adalah uh, Bulan uh, kemerdekaan ya, Kalau awalnya kita bentuk pasal belonging Bulan jenuh Bulan uh, Apa ni Uh, uh, bulan Januari contohnya hmm. belonging atau bulan 9 uh, bentuk belonging uh, lepas tu bulan seterusnya solidariti jati diri keteguhan kita ada tema dan dekat situ kita membina mempersiapkan sehinggalah macam komponen-komponen siap satu kereta. Jadi bila datang ke puncak uh, bulan kemerdekaan ini kita kuat. Sebab bila bila kuat kita ada uh, kita ada eh uh, uh, rakyat yang macam mana disebut oleh Mak Kilau. Mak Kilau kata uh, kekuatan kita adalah bersatu. Bila bersatu kena ada asas dalam kita uh, bersatu berhadapan dengan uh, cabaran musuh dan sebagainya. Jadi uh, Uh, bila uh, apa ni masyarakat ini kita persiapkan mereka melalui institusi uh, institusi keluarganya institusi pendidikannya dan perlu diterapkan di semua kementerian kita jangan harapkan mereka ini contohnya kalau kita belajar solat kita last kali kita belajar umur berapa kita tidak refresh uh, uh, apa ni uh, ke pengetahuan dan kemahiran sehingga menyebabkan kita rasa kita bagus sebab itulah kita ingin menjadi masyarakat yang tidak merasa pandai tetapi pandai merasa. Pandai merasa maksudnya mereka ini sentiasa ada uh, elemen tawaduk, uh -huh. bersedia untuk ada kaizen, nilai kaizen dan bersedia uh -huh. untuk ada ada apa ni keterbukaan dalam menerima uh, menambah baik, uh, melihat, repair adjustment. Uh, sebab cabaran uh, sentiasa elastik cabaran sentiasa berubah-ubah mm -hmm. kalau kita rasa uh, ini saja kaedah yang kita ada dan kita rasa kita sudah cukup merbahaya mm -hmm. sebab kita tidak jangka gelombang cabaran datang dalam bentuk-bentuk yang kita tak sangka dan kita kecundang mm -hmm. yeah, yeah. ya sangat sangat penting ini supaya kita akhirnya menjadi masyarakat yang kuat masyarakat yang mempunyai uh, kepakaran uh, yang pelbagai dan akhirnya dirangkumkan membentuk satu negara bangsa yang kuat hmm. uh, dan hmm. kita ada pilihan uh, iaitu kita majmuk bila majmuk ini maka potensi daripada pelbagai bangsa itu digarap dan akhirnya negara Lebih ini baik. akan kukuh hmm. kuat dan datanglah musuh macam mana pun hmm. kita intake, insyaallah ya, masyaallah ya dan mungkin uh, bila saya dengar apa yang major sebut dan mungkin nanti datuk juga akan dapat melihat ya uh, kita ada content ya tetapi transfer content tersebut itu yang mungkin sebab uh, mungkin masalah dalam pendidikan kita pada hari ini ya mungkin ini satu orang kata pan, sudut pandang ataupun pandangan yang bukanlah kita dasarkan di atas kajian tetapi kalau kita dapati bahawa uh, Konten yang ada tanpa roh daripada yang menyampaikannya dia menjadi hanya satu seperti syllabus yang perlu dihabiskan major kan jadi akhirnya ceritalah tentang rukun negara sedangkan kita ikrar sejak daripada tadika lagi kita ikrar semua kita do angkat tangan up ya headmaster kita headboy kita do angkat dia kepercayaan kepada tuhan kesetiaan pada raja dan negara ya? dan segala dan kita menyebutnya tetapi Uh, sehingga saya faham meja yang sendiri ya bahawa Kenapa Al-Quran itu Allah tak gantung saja di gunung di gunung dan di gua-gua supaya orang boleh ambil dan kemudian uh, fahami. Tetapi mesti ada rasul yang ada roh untuk transfer bukan ilmu itu tetapi roh itu yang nak ditransfer dan ini saya kira uh, saya kira nanti mungkin uh, sebab uh, Meja juga akan ada tips-tips mungkin untuk bagaimana nak memasak perkara ini. Sebab kalau hanya dalam Konten universe mungkin hanya ok dah habis dah Ok dah bagi report dan kemudian dah benda tu dah dicapai dalam bentuk mungkin dalam kelas dan catatan Tetapi sejauh mana roh masuk kepada roh Guru transfer kepada anak murid Datuk kan, Datuk lihat macam mana Keadaan ini, kita bukan tak ada Tetapi ya. uh, macam major kata, kata mm. Penghayatan itu penghayatan. Mm -mm. Ya. Kita di sebenarnya uh, Pada pemahaman saya lah bukan setakat uh, uh, Penghayatan mm. Tetapi juga pemahaman Mm. Oh. Lebih, lebih, <laughs> lebih awal lah. Lebih awal lagi pemahaman mm. uh, Kita hafal Macam dia sebutkan oleh Apa nama mm. Meja tadi mm. uh, Kita hafal Head uh, boy yang angkat tangan <laughs> Apa semua ni kita pun ikut uh, Rukun negara Tetapi kita pemahamannya tak ada mm. uh, Penghayatan apatah lagi, apa lagi? Mm. Uh, Dan yang masalah lagi sekarang ni mm. Penghormatan mm. Tak menghormati uh, saya, saya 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 cuba huraikan eh. Uh, berdasarkan ni saya dah, saya dah buat lama dah setahun dah saya buat benda mm -hmm. ni dan saya pernah share dengan uh, mm -hmm. ustaz juga uh, saya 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 cuba bacakan mm -hmm. uh, saya namakan dia tonggak amal mm -hmm. uh, tonggak amal soleh uh, mm -hmm. sebab uh, dia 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 setiap perkataan tu dia akan bermula dengan a kemudian m Kemudian a l mm -hmm. uh, macam tadi saya dah bacakan tadi kepercayaan kepada tuhan mm hm akidah negara sumpah rabbani mm -hmm. Memelihara Islam by Ahab Zudin, mm -hmm. Ahlu Sunnah Wal Jamaah kita pegangi, lawangan Azan Merdeka Abidin, mm -hmm. itu itu kepercayaan kepada Tuhan. Mm -hmm. Kemudian kesetiaan kepada Raja dan negara, mm -hmm. ha, anugerah Merdeka, kurniaan ilahi, mm -hmm. mujahadah panglima Raja bermarwah, mm -hmm. angkatan pejuang di sanjung tinggi, langkah bijak elak terjajah. Mm -hmm. Kemudian keluhuran perlembagaan, mm -hmm. amati bersama asas kedaulatan, mantap kefahaman. Teguh keluhuran mm -hmm. Agama dijunjung Hakif ancaman Lengkap keadilan Negara dan watan mm -hmm. uh, Kemudian kedaulatan undang-undang mm -hmm. Amar ma'ruf nahi mungkar Megah tersemat kanun dan syariah Adil dan hikmah tetap segar Lambayan sejahtera Teras masyarakat mm -hmm. Kemudian yang akhir sekali uh, Kesopanan dan kesesuaian mm -hmm. Adat Melayu bersendirikan agama Masyur serata teguh peribadi angkuh dan sombong punca angkara luhur budi hormat menghormati hmm. jadi saya rasa pendidikan inilah yang mm. yang disebutkan oleh meja mm. tadi dalam silibus mm. kita tadi kita kena masukkan kepahaman ini mm. saya cuba masukkan kepada pelajar-pelajar saya mm. di dan saya minta supaya mereka me, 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 mendeklamasikan uh, tonggak am 20 tonggak am ini dalam bentuk sajak mm. because bila kita bersajak itu kita akan menghayatinya yeah, yeah. kita akan memahaminya mm. barulah kita uh, masuk di dalam apa nama hati sanubari mm. kita jadi mudah-mudahan bila dah masuk dalam hati sanubari mm. kita kita tahu bahawa anugerah merdeka ini kurniaan ilahi. Hmm. Uh, bukannya hanya sekadar orang kata apa nama nak kita dapatkan. Uh, kita dapatkan ini kurniaan daripada uh, kita Hakikatnya ini, Allah ini, daripada daripada ni, apa nama ni mujahadah Mujahadah Panglima Raja Bermarwah Maknanya daripada melawan petugis, melawan Belanda Kemudian kita tengok Mak Kilaunya, Tuk Jangutnya, Tuk Gajahnya, Abrahman Limbongnya Semuanya adalah angkatan pejuang yang kita sanjung tinggi Dan langkah mereka ni langkah bijak Langkah bijak, langkah raja-raja pun Raja-raja kita tak terus melawan dengan British Sebab kalau kita lawan kita akan kalah Jadi raja-raja berunding Raja-raja berunding tetapi di belakang Uh, pejuang perjuangan hmm. ini terus melawan. Jadi support. Jadi hmm. langkah ini hmm. adalah langkah bijak. Yeah. Uh, ini kebijaksanaan alam Melayu. Hmm. Uh, kita berunding tetapi kita tetap uh, menentang. Hmm. Uh, kalau kita tak berunding, kita lawan hmm. tu hmm. mungkin kita akan kalah, hmm. kita akan jadi macam Filipina. Hmm. Uh, Filipina lawan dengan Sepanyol, kita kalah. Dan Umat habis Islam semuanya. habis semua. Jadi hmm. apa nama ni murtad belaka. Ah uh, wallahi azbillah. Hmm. Jadi ini yang kita perlu pertahankan. Kita hmm. dah ada ini. Kita ada akidah negara dan Menyanggahi akidah negara ini sebenarnya adalah suatu perbuatan subversif. Because dia menjadi satu kesalahan. Because kalau you merancang untuk menghapus menukar Tuhan ini maka you akan hakis kedaulatan raja-raja. Kerana kedaulatan raja-raja kita bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita hakis kedaulatan raja-raja it is an offence. It's a big offence. It's a treason. Sebenarnya di bawah penal code di bawah hmm. Seksyen 121 Capital B hmm. Bertekad untuk menghakis kedalaman Raja Is a treason hmm. Satu kesalahan besar One to one, capital B. Yang saya paling besar adalah memerangi yang di Tuan Agong. Ini yang level kedua ni, treason ini adalah untuk menghakis, menghapuskan kedalatan raja-raja. Dan sudah ada kegiatan ini yang saya sebutkan tadi. Agenda republikan itu adalah agenda untuk menghapuskan kedalatan raja-raja. Ada kita pernah tengok viral, 20-30 kita dah tak ada raja. 20-30, sultan-sultan dah tak ada. Kita dah jadi republic. It is an offence. Mengeluarkan ungkapan begitu, menggambarkan tekad dia, it is an offence dan offense itu adalah kerana di bawah perlembagaan hmm. you tak setia kepada raja is subversif. Hmm. Ha, satu pemikiran subversif. Hmm. Dan pemikiran subversif ni kita kena tentanglah dan hmm. kita kena perkukuhkan hmm. kepahaman kita kepada rukun negara ini berdasarkan apa yang saya sebutkan hmm. tadi tonggak hmm. 20 tonggak amal soleh Uh, pemahaman dan penghayatan rukun negara. Hmm, baik masya-Allah ya. Saya risau uh, Datuk ya sehingga kita ni begitu bersifat apologetik yeah. ya. Sehingga apa yang sepatutnya dah tertera dalam perlembagaan yang ada dalam undang-undang tetapi kita nak bercakap kita rasa bersalah untuk cakap perkara tersebut kan. Ya. Sedangkan cuba buat benda yang sama di Amerika langgar mana-mana constitution dia. Mana-mana negara. Mana-mana negara, negara, negara pun. ya. Sebab setiap negara itu ada yang dikatakan berdaulat kerana ada constitution ada mereka. Constitution dan undang undang yes. mereka yes. tetapi bila kita kita sendiri rasa eh uh, salah pula nak cakap hmm. tak boleh nak cakap hmm. ya saya kira kalau sampai tahap itu hmm. ya sindrom ini sangat berbahaya sindrom ini sangat berbahaya bahaya dan hmm. saya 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 nak sebutkan sini uh, minta maaf hmm. ya uh, kita dah sampai satu peringkatnya amat kronik kerana hmm. di dalam uh, setengah pemikiran peguam-peguam kita hakim-hakim hmm. kita pun dia lebih prefer merujuk kepada indian basic structure dari segi undang-undang dia menunjukkan hmm. Indian basic structure hmm. Sedangkan basic structure India adalah sekular Hmm kan. Mm. kita pula adalah mm. sumpah robani. Mm. Mm. Sumpah Rabbani kita bersumpah dengan nama Allah bahawa yeah. negara kita kita bukan mm. sekular. Islam is the religion of federation. Mm. Dan yang bertanggung di di diwajibkan di untuk yeah. bersumpah dengan Allah mm. SWT mm. How come kita menepikan mm. sumpah robani mm. dan kita mengambil, mengutam, mengambil Indian mm. basic saja? Dulu kanan kita dijajah kan. Dulu. Sekarang merdeka. Sekarang kita dah merdeka. <laughs> so bila kita dah merdeka, merdeka pemikiran kita. Mm. Merdeka dari segi roh kita, kepercayaan mm. ya kepada apa yang uh, ada dulu ada, kita tu lebih baik okay. lebih baik Allahu rabbia ya? saya kira ini uh, perlu di diperkasa dan diperkemaskan ya sebab undang-undang yang macam Datuk sebutkan tadi adalah uh, sangat similar dengan apa daripada tempat negara jajah tempat lain yang kita ambil bawa mudah kira orang kata copy and paste dalam kita <laughs> tetapi takkanlah 60 tahun kita merdeka kita tak ada usaha untuk bagaimana selarikan dengan apa sumpah merdeka kita tu sendiri kan dan kita yakin kecuali kalau kita tak percaya bahawa Allah itu maha adil kalau kita tak percaya bahawa agama kita ni memang tidak boleh memberikan keadilan bukan hanya kepada umat Islam tetapi kepada seluruh makhluk. Hmm. Sultan Salahuddin al ayubi telah buktikan dalam perang panjang dia bagaimana sifat adilnya dia ya. Hmm. Dan ini bukan perasaan kita tetapi dikomentar di oleh orang barat sendiri hmm. dan mereka ya uh, sanggup datang dan kemudian membuat satu pride satu uh, orang kata Uh, hormat kepada Salahuddin di atas. Kenapa Salahuddin? Kerana Salahuddin telah meletakkan Tuhan dan agama tu sebagai jantung dia, nadi dia dalam dia membuat keputusan. Kalau dia ikut hawa nafsu dia, ya kononnya atas nama keadilan, atas nama kononnya ke keadilan sejagat. Tetapi orang yang melakukan keadilan sejagat itu sebenarnya mencari ruang di mana untuk nafsunya terpenuh dan akhirnya ketika dia berpeluang dengan atas nama itulah juga akhirnya dia akan menjajah dan menjarah uh, dunia ataupun manusia-manusia yang lemah Allahu Akbar ya baik rakan uh, usrah kita pasti nak dengar kemudian juga sebagai pengukuhan daripada meja sendiri sudut pandang meja Alhamdulillah saya saya uh... Terkesima dengan hmm. <laughs> Perkongsian Dato' yang, Fakta yang best, Sangat best um, Cuma Saya boleh Saya rangkumkan begini Tentang What happened And what will happen hmm. um, Kalau kita Tidak ada minda forensik Tidak ada minda Yang curious hmm. Kita akan Bersangka baik Pada asas yang tak betul hmm. Takkanlah mereka Nak buat macam itu hmm. Yang ada agenda Yang cuba nak bawa Tuhan selain daripada Islam ini Takkanlah Jadi kita tidak ada Minda forensik uh, Melihat kemungkinan Dan merintis Kemungkinan Uh, uh, yang musuh akan buat sebab musuh tak tidur uh, musuh tidak ada satu buku saya buat belajar dari syaitan uh, bukan nak uh, jadi syaitan yeah, yeah. tetapi belajar dari syaitan tentang macam mana istiqomahnya mereka macam mana apa uh, ni uh, yang jelas yang syaitan ada jemaahnya mereka kenapa kita tidak uh, belajar daripada syaitan ini untuk jemaah untuk mengukuhkan satu uh, ketumbukan negara yang mempunyai wawasan cemerlang dan terus terus uh, kita akan gemilang dengan adanya asas yang betul. So, saya nak kongsikan beberapa uh, ni uh, kepada uh, ahli usrah kat sini. Kita punya pertama sekali anak-anak ini, uh, dia bermula pada anak. Sebab bangunan yang tinggi KLCC yang susah nak buat asasnya. Asasnya lama nak buat. Jadi anak ini jangan diberi apa yang mereka mahu, beri apa yang mereka perlu. Kalau kita bagi mereka mahu, mereka akan tidak kuat nanti apabila mereka sudah So-called independent, berdikari Mereka tidak ada nilai mandiri, pengukuhan Dalam pemilihan apa yang betul tidak Mereka akan ambil yang mudah Mereka akan hanyut uh, Yang kena bina satu big why mereka Apa yang mereka cari daripada awal lagi uh, Jadi kalau dikukuhkan di institusi keluarga Institusi persekolahan, pendidikan Maka mereka ada asas untuk tahu apa yang mereka hendak. Yang seterusnya kalau kita boleh uh, kongsikan tentang kita ada ramai tokoh-tokoh yang telah ada success story orang-orang yang berjaya yang telah membuktikan, membuktikan bahawa mereka ini telah, contohnya kita kalau tokoh Mak Kilau, tokoh-tokoh uh, Tok Bahaman, tokoh-tokoh uh, perang yang kita boleh contohkan zaman Nabi SAW telah telah kita lihat uh, Salihuddin Ayyubi berperang tanpa kalah uh, tetapi Allah uh, meninggalkan dia di katil. Uh, apa yang, pengajaran yang kita boleh ambil jadi kita ada contoh-contoh orang-orang yang istiqomah jadi saya suka sebut perkataan ini kalau kita istiqomah kat dunia kita istirahat dalam kubur insyaAllah istimewa di akhirat jadi nak istimewa di akhirat daripada sekarang kita belajar untuk istiqomah dan uh, kita ada banyak momen momen kita lahir momen kita capai kejayaan so jangan sampai ada momen-momen yang menyedihkan dalam hidup kita kerana kita tidak mengutilizekan uh, kepakaran uh, dan peluang yang ada untuk membina kecemerlangan satu di dalam satu negara ini yang kita dah merdeka jangan sejarah berulang yang kedua saya nak kongsikan kita belajar dari sejarah Sejarah tidak boleh belajar dengan wayang saja. Belajar melalui pembacaan, penghamat kefahaman dan penghayatan. Saya boleh bagi contoh uh, bagaimana bila kita pergi umrah contohnya, kita pergi jumpa uh, makam Nabi. Tanpa ilmu kita hanya lihat kuburan saja. Tetapi dengan ilmu, kita baru jejak aja kita dah rasa sebab, Sebab kita faham bahawa inilah sosok yang 23 tahun mujahada membawa uh, agama ini sehingga berlakulah Islamul Ya'lu wa la yu'la hari ini. Jadi kita ingin menjadi orang yang menghayati bagaimana perjuangan tokoh dan uh, mungkin juga kita boleh menjadi insan yang melihat dengan mata burung bukan mata sempurung. Tadi saya sebut pandai merasa mana kita boleh melihat uh, pada skop yang lebih besar. Kita tidak hanya buat keputusan yang dangkal kerana asas ilmu yang terhad dan akhir sekali kalau saya dapat kongsikan uh, ramai orang uh, dia jadi seperti gajah gajah tak tahu uh, dia besar kalau tak dia menggajah jadi ramai orang uh, dia tak tahu bahawa dia ada potensi segala uh, kita ada agama agama yang betul kita ada rasulullah kita ada Allah bila kita ada tiga ni kita kuat dan kita ada ketumbukan ummah yang membolehkan kita terus ke depan berjaya sebab dah terbukti 16 empire yang jatuh bukan sebab Islam tak bagus tapi kerana pengisian yang uh, ada apa ni kecurangan ni kecurangan dan sebagainya jadi kita ingin pasakkan sebagaimana bumi dipasak Uh, begitu pasal iman akidah yeah. uh, big why kita ni supaya uh, supaya kita ada jati diri yang kukuh dan kita menjadi insan yang uh, rela mati merempuh mm. bukan mati bersi gugur uh, gugur merempuh bukan mati bersimpuh mm -mm. jadi insan mempunyai jati diri sanggup berjuang sama ada menang atau syahid nah uh, gitulah mm -mm. jadi kalau kita ada jiwa tersebut insya-Allah kita akan Alhamdulillah cemerlang insyaallah. Allah Rabbi okay. saya kira uh, satu satu uh, sudut pandang, satu teguran, satu juga panduan yang meja boleh berikan sebentar tadi dan sangat sesuai dalam kita melalui orang kata kita berfikir ni kita mengisi dan mengukuhkan ianya dengan sebaik-baik yang mungkin. Saya teringat hari ini kita ni umat Islam terutamanya seperti harimau gagah yang bertanya kepada kancil kan, kat mana kekuatan aku kan di mana kelemahan aku maka kancil kata kau punya kekuatan tu pada belang kau pada misai engkau di manakah kelemahan aku kelemahan engkau tu pada taring engkau dan kau punya kuku tu jadi si, kak, si gajah eh, si apa ni uh, merimau ni masya Allah dia pun pergi salon dia punya <laughs> uh, bagi nampak cantik uh, cukur dia punya apa ni uh, misai dia dan kemudian dia tengok kuku dia ni inilah rupanya masalah aku <laughs> dia pun cabut satu-satu dan kemudian dia tanggal taring dia, esok dia keluar menyeringai di dalam hutan, apa jadi? tak ada siapa takut dia, kita dibodohkan oleh mereka yang lemah yeah? Saat macam apa yang disebut oleh uh, Major tadi kan Kita lupa nak melihat Betapa kita ada semua yang Semua sumber untuk kita kuat Kita ada Allah, kita ada Rasul, kita ada sejarah Panjang yang begitu hebat hmm. Namun kita dibutakan, oh no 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 ini tak kuat Dan akhirnya kita sentiasa menjadi, menjadi Orang yang sentiasa Rasa tak cukup, tak pandai, tak ada sumber Ya, baik mungkin kita sangat Berada di penghujung ni dalam Mungkin satu minit lah kot Datuk, yeah. uh, conclusion dan nasihat, mungkin nanti, nanti satu minit apa yang kami kena buat, mungkin meja boleh dapat lagi satu minit daripada Datuk ya, ya. Um, saya melihat kepada keadaan yang berlaku hari ini uh, betul lah kita sebenarnya perlu menungkah arus, apabila arus pemikiran yang bersifat uh, untuk menghakis apa yang kita miliki ini terlalu kuat jadi kita kena berani untuk uh, menungkah arus itu tetapi proses untuk membina keberanian itu, itu yang kita katakan tadi kita kena membina kefahaman kepada kita menyedari apa kekuatan yang kita ada pada diri kita kepada negara kita untuk membuat membina generasi kita yang lebih lebih kuat lebih kuat dan lebih mantap dalam berhadapan dengan segala cabaran itu mudah-mudahan uh, uh, merdeka tahun ini dapat membina sesuatu kekuatan baru melalui apa yang disebutkan oleh pimpinan kita sebagai keluarga Malaysia mungkin kita kena tengok juga kepada keluarga patriotik Malaysia jadi uh, bagi memastikan bahawa ada sekelompok yang kuat uh, uh, hmm. wal takum minkum ummatun hmm. ya dauna inal khair uh, hmm. ya muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar uh, menyeru kepada apa nama hmm. kebaikan hmm. menegakkan balik sumpah rabbani hmm. dan baiat hifzuddin yeah. ini hmm. dan mencegah kemungkaran menghalang hmm. segala agenda-agenda jahat yang nak meruntuhkan yeah. negara kita wallahuallahu eh, rabbia ya. sebab kita sedar bahawa kita nak berkongsi sebagai sebuah keluarga dengan sesiapa pun yang sama duduk dengan kita ya kita bukan nak meminggir siapa apatah lagi nak mengusir sesiapa tetapi kita nak bersama-sama uh, tadi pun major sebutkan bahawa kalaulah kepelbagaian kita itu tetapi kita bentuk menjadi sebuah keluarga yang betul-betul uh, jujur ikhlas ya dan insyaallah sebab perlembagaan itu di mana pun saya yakin tidak ada menzalimi sesiapa pun tak ada mengambil hak sesiapa pun tetapi nak menyediakan sebuah rumah, sebuah negara yang kukuh agar siapa pun duduk dalamnya tidak akan nanti akan ada di penghujung hari ataupun 10 tahun akan datang atau 50 tahun akan datang atau 100 tahun akan datang. Akhirnya berlaku persengketaan yang menyakitkan. Jadi uh, niat baik yang ada di sebalik sesuatu undang-undang dan perlembagaan itu uh, bukan... Tidak sama sekali berniat untuk meminggirkan sesiapa Tetapi ialah kalau meruh ke keluarga sebuah Malaysia Menjadi sekeluarga yang semua orang mendapat uh, selesa kerana yang memberi rezeki bukanlah tanah ini tetapi pemilik tanah ini yang subhanahu wa ta'ala ok meja Alhamdulillah saya besar harapan saya sebagai seorang penulis dan pemikir insyaAllah uh, saya besar harapan agar rakyat Malaysia ni menjadi ulul albab yang Allah sebut dalam Al-Quran 16 kali menjadi orang yang berfikir selalu uh, uh, melihat kehadapan dan sentiasa uh, melihat pada asas yang betul dengan ilmu yang betul dan menjadi orang yang bukan menumpang tetapi menyumbang yang kedua uh, menjadi uh, bagi individu individu yang sebenar, sebenarnya boleh memilih sebab kita boleh pilih nak cari alasan atau nak cari jalan memilih yang terbaik sebab uh, momen yang ada peluang yang ada kita sebagai pemimpin individu dan untuk masyarakat uh, gunakan sebaiknya sebelum kita terlambat so, uh, kerana dalam kita hidup masyarakat majmuk ini kita bukan ingin mencari kemenangan tetapi mencari kebenaran semoga dalam ada perbezaan pendapat dan sebagainya uh, kita uh, berlapang dada kerana kita ingin menjadi uh, apa tadi uh, majmuk masyarakat yang ramai yang mendapat kebenaran walaupun kita terpaksa mengalah pada perkara-perkara tertentu Kasih. Oh. Ya. Jadi nampak dengan begitu jelas uh, rakan usrah yang saya hormati uh, sebenarnya merdeka yang kita ada sumpah rabani itu sebenarnya adalah tujuannya adalah untuk menjaga semua orang. Ya bukan menjaga oh oleh kerana siapa kita majoriti maka dengan sebab majoriti kita maka kita akan memperbudak dan mengambil hak orang lain. Uh, uh, tidak berlaku begitu tetapi sebuah bentuk yang sangat cantik yang sangat indah yang kita sama-sama dan semuanya terpulang kepada kita uh, dan marilah kita sama-sama tadi pun saya kira Datuk dan juga Meja ingatkan kita sebab benda ini kalau kita lalai alfa dan lupa kita takut apa yang cantik Buat masa ini Yang lebih kita boleh Lebih cantikkan pada masa akan datang Tetapi berlaku sebaliknya Datuk kan Allahu Rabbi Saya kira Banyak yang kita kongsikan Pada petang Jumaat Bicara ini Biarlah jadi doa Sebab kita nak ya, Negara milik Allah Subhanahu wa ta'ala ini Setiap hambanya ya, Tak kira siapa pun Akan mendapat Satu ruang yang terbaik Duduk di dalamnya Dengan sebaik-baik yang mungkin Insya InsyaAllah Datuk sekali lagi terima kasih uh, Major Terima kasih sekali lagi kasih. Saya teringat uh, Mungkin satu Oh, kisah kecil ya kita biasa mendengar bagaimana Bilal bin Rabah diseksa dan yang keluar daripada mulutnya kalimah ahad ahad tatkala lidahnya tak mampu menggulung menyebut Allah kerana ada syabdah ya sebab berat nak menyebut Allah bagi orang yang dah habis segala upaya dia dia hanya boleh bernafas dan menyebut kalimah ahad ahad namun ahad itulah kerana dia menyebut Tuhan segala alam, sekalian alam. Dia mampu bertahan walaupun dia dihenyak dengan henyakan yang sangat dahsyat. Dia diminta menyatakan Lata itu adalah Tuhannya. Uzza itu adalah Tuhannya. Dia minta keluar satu perkataan agar dia mencemuh dan menghina Nabi Muhammad. Tetapi dia tak boleh sebut perkataan tersebut. Sehinggalah rakan usrah yang saya hormati dan saya kasih sekalian. Cuba bayang ketika berlaku perang badar dan saya nak Bilal bin Rabah bersama dengan 313 dan Nabi duduk di atas bukit dan musuh berada dengan dalam jumlah seribu orang mana kalau, kalau, dalam ketumbukan tentera kita sangat sedikit ya maknanya sangat sangat berbeza ya, seribu orang yang lengkap baju besi panah dan pedang 313 yang hanya dua bilah pedang yang patah seekor kuda yang buta sebelah mata tidak ada unta bagi mereka mereka tidak punya baju besi rakan usrah yang saya hormati dan saya kasih sekalian cuba bayang pada saat Umayyah bin Khalaf masuk dan dengar bunyi gemerincing pedang yang berselisih ketika dia berjalan baju besinya bergesel dengan baju besi orang lain dengan dengus nafas yang menunjukkan kekuatan mereka sedangkan ditengok 313 yang sangat taif tetapi ketika Umayyah bin Khalaf masuk Bahkan 313 para sahabat ini menoleh kepada wajah Bilal dan seandainya disingkap belakangnya penuh pirat daripada rotan yang melekat menjadi tub, menjadi parut kekal sampai bila-bila. Dan saat itulah ketika nampak Umayyah dengan baju besi dan kelengkapan perangnya Abu Jahal di sana. Seorang sahabat di sebelah Sena Abu Bakar Bilal disebut perkataan apa? Kalimat Ahad mengulang balik kalimat yang keluar daripada mulut Bilal bin Rabah kemudian seorang lagi menyebut Ahad yang lain menyebut Ahad sehingga seluruh lembah badar itu bergoncang dengan kalimat Ahadun Ahad Ahadun Ahad Ahadun Ahad dan mereka menggempur dan hanya waktu yang sangat sedikit dengan kekuatan yang dibekalkan oleh Allah seribu orang tumpas dan bergelimpangan dibaham oleh kekuatan mereka lemah Tetapi mereka ada ahad Yang mempunyai seluruh kekuatan Begitu juga kita di negara yang kita cintai ini Keluarga kita mungkin lemah Tetapi kuat seandainya ada Allah bersama dengan kita Sumpah Rabbani Menjadikan negara ini kuat Kerana kita bukan atas upaya kekuatan kita Dan tanah serta sumber buminya Tetapi pemilik seluruh galaksi Itu sumpah yang, yang dipertuan agung Dan kita bawa duduk di bawah payung dan di bawah lembayung tersebut kita pasti kuat dan semua orang mendapat hak yang sepatutnya insya-Allah. Amin amin insya-Allah semoga hmm. hak yang kita ada pada hari ini akan terus kekal dan juga terus mekar yeah. eh, membawakan keharmonian dan juga kejayaan negara kita menjadi sebuah keluarga Malaysia yang penuh dengan keharmonian insya-Allah. Ya yeah, insya-Allah. Yeah. Dan uh, untuk waktu ini untuk mengakhiri Ustaz nurani mohon ustaz untuk pimpin doa yeah. sekali kan ustaz. Silakan ustaz. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا الله يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم عظيم سلطانك سبحانك يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا خالق يا بارئ يا مصور Ya Qahar, Ya Dal Jalal Wal Ikram Allahumma ja'al jam'an hadha jam'an marhumah Jadikanlah Ya Allah usrah kami petang ini Ya Allah sebuah usrah yang benar-benar engkau rahmati kami Ya Allah Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maksumah Ayin. Berpisah kami nanti, berpisah orang terjaga, terpelihara Dan diampunkan segala dosa-dosa kami Ya Allah Allahumma ya Hanan, ya Manan, kami alhambamu Ya Allah tidak ada Tuhan untuk kami merayu, mengadu, melainkan hanya kepada-Mu ya Allah. Maka wahai Allah, kami mengadu terlebih dahulu akan kelemahan kami kerana kami banyak melakukan dosa dan maksiat ya Allah. Kami melihat tangan kami yang kotor dan keji ini ya Allah. Kami malu kepada-Mu ya Allah kerana kami melakukan kederhakaan atas nikmat yang Engkau berikan kepada kami. Ampunkanlah setiap dosa kami, Ya Allah. Ampunkanlah setiap kelalaian kami, kealfaan kami, Ya Allah. Berilah kami, Ya Allah, keampunan yang istimewa daripadamu agar boleh membasuh kotor hati kami daripada kesan dosa yang kami lakukan itu, Wahai ya Allah. Allahumma ya hanan ya manan ya dal jalali wal ikram. Engkau mengamahkan kami sebuah keluarga. Jagalah keluarga kami kerana engkau miliknya, Ya Allah. Engkau mengamanahkan kami sebuah negara, Ya Allah. Maka engkau jagalah, Ya Allah, kerana engkau pemilik negara ini, Ya Allah. Jadikanlah kami, Ya Allah, menganggap, memandang tinggi dan meletak tinggi agama ini, Ya Allah. Agar supaya kami duduk benau di bawahnya, di bawah keadilannya, kemakmurannya Ya Allah, keberkatan dan kerahmatan daripadamu Ya Allah satukanlah hati kami dengan ikatan kasih sayang Ya Allah, kerana sesungguhnya sengketa ini akan memberikan lemah yang sangat panjang buat kami Ya Allah Amin. wahai Tuhan kami, Tuhan yang maha pemurah lagi maha penyayang, kami mengadu dan merayu kepadamu Ya Allah berilah kami sentiasa Ya Allah ilham, berilah kami kesedaran, berilah kami kefahaman Ya Allah, kukuhkanlah Ya Allah tempat di mana kami berada ini Ya Allah agar kami dapat melakukan taatan dan kebaikan yang sebanyak-banyaknya Bukalah pintu rahmat daripada langit dan bumi Buat seluruh penduduknya, Ya Allah Satukan damaikanlah kami, Ya Allah Usir dan buanglah setiap mereka yang jahat dan mempunyai niat jahat, Ya Allah. Halanglah setiap niat kotor daripada merosakkan seluruh kebaikan-kebaikan yang ada di dalam negara yang baik ini, Ya Allah. Berilah ilham kepada mereka yang memimpin. Berilah petunjuk agar tidak lalai dan lara mereka dalam dunia dan kenikmatannya. Agar dapat melakukan yang terbaik buat negara yang tercantik tercinta ini. Kekalkanlah kemerdekaan ini, Ya Allah. Berilah makna sebenar, Ya Allah. Sehingga kami dapat menjumpai. Hanya kepadamu kami mengabdikan diri. Hanya kepadamu kami berserah. Wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosa ayah dan ibu kami, Ya Allah. Angkatlah dajak mereka setinggi-tingginya, Ya Allah. Kerana doa kami, engkau tidak akan mendengar. Sehingga kami tahu bahawa sesungguhnya taat kami, baik kami pada ibu dan ayah adalah merupakan taat yang engkau paling suka dan engkau kasihi. Rabbana jadi Tuhan, wahai Tuhan kami, jadikanlah setiap yang menadah tangan pada saat ini ya Allah. Namanya engkau telah tulis sebagai penghuni surga ya Allah. Amin, amin. Jangan ada walau seorang di kalangan kami dan orang-orang yang kami sayang amin. rupanya namanya terpahat di pintu neraka jahanam. Ditarik daripada rantai yang gemerincingnya ya Allah, akan diheret ke dalam neraka, jauhkanlah ia daripada kami dan orang-orang yang kami sayang. Robbana atina Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar alamin amin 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 ya rabbal alamin alhamdulillah, alhamdulillah terima kasih kita ucapkan kepada naqib tetap kita al fadhil ustaz Ramli muhammad razali atas pimpinan membawakan usrah nurani pada kali ini dan juga dua orang rakan usrah kita alhamdulillah kita ada meja bersara muhammad qayyum badruddin hmm. merupakan seorang penulis dan juga penerbit buku juga bersama kita uh, yang berbahagia datuk haji muhammad nasir disa merupakan Profesor Industri Fakulti Undang-Undang dan Hubungan Antarabangsa dari Universiti Sultan Zainal Abidin, UNIZA yang terus sama-sama hadir memberikan rencah rasa dan juga uh, satu pertemuan yang sangat-sangat eksklusif saya kira sangat-sangat hmm. baik dan apabila kita meraihkan uh, hari ataupun yeah. bulan kemerdekaan ini, penuh uh, kita penghayatan dengan uh, patriotik yang sama-sama kita nak selami sebaik-baiknya. Ya, yeah, yeah. insyaAllah. Dan untuk waktu ini, makhiri usrah nurani hmm. dengan uh, doa atas bih kafaratul majlis wa surat al-asr. Alhamdulillah Terima hmm. kasih kepada anda Yang terus juga tonton di Facebook Dan juga di Youtube IKIM yeah. Anda boleh tonton semula di situ Untuk terus dapatkan inspirasi Menerusi rancangan Usrah Nurani Dan jangan lupa Kita ada ulang siar Untuk rancangan Usrah Nurani Yang akan kita siarkan lagi Pada hari Ahad nanti Jam 8 pagi Di seluruh frekuensi radio IKIM Ya yeah. Dan uh, untuk para mendengar Terima kasih kepada anda Ui. Selamat berhujung minggu yeah. Dan untuk anda terus setia bersama kami Jadi Senasi IKIM Inspirasi Info Suriah Islami. Tanya Pai Berkaliber Pengisian Bermutu Inspirasi Inforia Islami Semuanya di Ikim